Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-alihi al-azim al Mengambil keberkatan hari Jumaat Untuk kita membaca sedikit tafsiran Surah Al-Kahfi daripada kitab Ma'ariful Quran karangan Mufti Syafi' bin Mufti Yasin bin Yasin Uthmani. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا segala puji bagi yang telah menurunkan kepada hamba-Nya kitab yakni al-Quran dan tidaklah Allah meletakkan di dalam al-Quran itu sesuatu pun yang bengkok sama ada lafaz yang bengkok ataupun makna yang bengkok قيما لينذر بأسا شديدا من لَدُنْهُ ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا هل كَدَأً أن diturunkan كان القرآن إتو لرس بنك لجي لُرُسْ tidak bengkok lagi lurus. Taqe supaya hambanya itu memberi amaran akan azab yang pedih daripada sisi Allah dan memberi khabar gembira oleh hamba itu akan orang-orang yang beriman hmm. Hmm. yang mengerjakan amal saleh apakah khabar gembira itu bahwasanya untuk mereka balasan yang baik makithina fihi abada mereka akan tinggal di dalam balasan yang baik itu selama-lamanya iaitu syurga wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada dan supaya hambanya itu iaitu Muhammad memberi amaran dan ancaman azab kepada orang yang berkata sesungguhnya Allah Ta'ala itu mempunyai anak. Ma lahum bihi min ilmin wala li'aba'ihim. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Iyyakuluna illa kadhibah. Mereka tidak mempunyai sebarang ilmu tentang apa yang mereka katakan itu. Tidaklah mereka dan tidaklah nenek moyang mereka. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim amat besarlah. Perkataan yang keluar daripada mulut mereka, tidaklah mereka itu berkata melainkan perkara yang dusta Surah Kahfi Surah Kahfi adalah surah yang ke-18 <coughs> yang datang selepas surah Al-Isra Di dalam juzuk yang ke-15 Di dalam riwayat Imam Muslim, Imam Abu Daud, Imam Tirmizi, Imam Nasai, Imam Ahmad Yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Darda Nabi SAW bersabda Jihs jis syakhs ne surah ki pehli 10 ayate hafiz kar le wo fitnah se mahfooz rahega barang siapa yang menghafal Sepuluh ayat yang pertama daripada surah al kahfi maka dia akan terselamat dia akan terselamat daripada fitnah Dajjal dan di dalam kitab-kitab ini -kitab disebutkan tadi juga hadrat Abu Darda si he say ek dusri riwayat dalam riwayat yang lain juga daripada Saidina Abu Darda Perkara yang sama dinukilkan maksudnya selamat daripada fitnah dajjal. Cuma dalam riwayat yang lain siapa yang menghafal 10 ayat yang terakhir. Dalam kitab yang sama, perawi yang sama, siapa yang menghafal 10 ayat yang pertama. Dalam kitab yang sama, perawi yang sama, sahabat yang sama, siapa yang menghafal Sepuluh akhir daripada surah Al-Kahfi Akan dihindarkan daripada fitnah Dajjal Or Musnad Ahmad Me biriwayati Hadrat Sahal bin Muaz Ye Mangkul Dalam Musnad Imam Ahmad bin Hanbal Daripada riwayat Sahal bin Muaz radhiyallahu anhu dinakalkan Bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Jo surah Kahfi ki pehli aur akhiri ayate par le uske liye uske qadam tak ek noor ho aur jo puri surat par to uske liye zameen asman tak noor ho Dalam riwayat Imam Ahmad pula daripada Sahal bin Muaz dinakalkan baginda bersabda Barang siapa yang membaca siap barang siapa yang membaca ayat-ayat di awal ataupun ayat-ayat di akhir surah kahfi maka untuknya daripada kaki sampai ke kepala ada cahaya dan barang siapa yang membaca seluruh surah kahfi maka untuknya cahaya daripada bumi sehingga ke langit. Jadi siapa yang belum baca surah kafi hari ini boleh baca. Orbaz riwayat mehe ke jo syakhs jumaah ke din surah kahfi ki tilawat kare uske qadam se lekar asman ki bulandi tak nur ho jayega dalam riwayat yang lain barang siapa pada hari jumaat membaca surah kahfi maka untuk dia cahaya daripada kaki meninggi sehinggalah ke langit. Cahaya tersebut jo kiamat ke din roshni dega. Cahaya tersebut akan menjadi cahaya untuknya pada hari kiamat. Apa lagi tambahan kelebihannya or pichle jumaa se us jumaa tak ke uske sab guna maaf ho jayenge dan dosa yang dia lakukan daripada Jumaat yang dia baca surah kafi dan Jumaat lepas. Maksudnya seminggu lepas. Segala dosa yang dia lakukan pada dalam masa seminggu lepas akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini dinyatakan oleh Imam Ibnu Katsir sebagai hadis hadis mauquf. Aur Hafiz Diya' Maqdisi ni apni kitab Mukhtarah. Dalam kitab yang dikarang oleh uh, Al Diya' Maqdisi Al Mukhtarah ada sepotong hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Ali ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni Firmanya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jo shakhs Juma'ah kedin. Sesiapa yang pada hari Jumaat membaca surah kahfi wa at roz tak harf fitnah se ma'sum ma rahega maka dia akan dipelihara daripada fitnah 8 hari ke depan or agar agar dajjal nikal ae to ye uske fitnah se bi ma'sum rahega kalaulah dalam masa 8 hari itu dajjal keluar maka dia juga akan dipelihara daripada fitnah dajjal. Semua riwayat yang dibacakan tadi diambil dan dinakalkan daripada kitab tafsir Ibn Kathir. Ruhul Ma'ani me dailami se riwayat Hadrat Anas naqal kiya hai. Ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne farmaya. Dalam kitab تفسير روح المعاني كرنجال الالوسي روايات سيدنا انس رضي الله عنه دين كال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم برسابدة سورة كافي قري كي قري وقت من نزل وي و ستار هزار فرشتي وسكي جس ايه اوسكي عزمتي شان ظاهر و تي دالام روايتر Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinyatakan bersabda surah kahfi turun keseluruhannya sekaligus dan tujuh puluh ribu malaikat bersama-sama mengiringinya. Hadis ini menunjukkan begitu agung dan besarnya kedudukan surah Al-Kahfi. Ini berkaitan dengan fadilat dan kelebihan surah ini. Seterusnya kita pergi kepada sababun nuzul. Syanin nuzul. Sababun nuzul. Imam Ibn Jarir Tabarine beriwayat Hadrat Ibn Abbas Naqal Kiah. Imam Ibn Jarir Tabari dengan riwayat Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ma beliau menakalkan jab Makkah mukarramah me ketika berada di Makkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu sekali di dicerca dan dicemuk Or Quraisy Makkah usse presan huita. Ununeh apne do adami dan orang Quraisy, orang Quraisy, Mekah sangat tertekan, sangat gusar dan bimbang dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu mereka telah menghantar dua orang. Yang pertama Nadar bin Haris dan yang kedua Uqbah bin Abi Muaid. Menghantar dua orang ini pergi ke kota Madinah. Bertemu dengan ulama-ulama Yahudi. Yang berada di sana. Walau kutubi sabiqat Taurat wa Injil ke'alim hek. Mereka menghantar dua utusan ini untuk me mengambil panduan daripada ulama-ulama Yahudi yang dikatakan orang yang membaca kitab-kitab sebelum ini. Kitab Taurat, kitab Injil, mereka sangat alim dengan kitab ini. Wo aapke bare mein kya kehti hai? Apakah yang mereka akan perkatakan tentang Rasulullah? Ulama Yahudine ungko Betlaia ke tum log unse teen sawalat karo Maka ulama Yahudini diajah dua orang utusan kafir Quraisy Kamu bila balik nanti tanya lelaki itu tiga soalan agar unune unka jawab sahih de dia to samajlo ke wu Allah ke nabi wa rasul hai Kalaulah lelaki itu iaitu Muhammad dapat menjawabnya dengan betul maka yakinlah fahamlah yang bahawasanya dia adalah merupakan Nabi dan Rasul. Or ye nah kar seke to ye samajlo ke ye bad banane wale Tapi kalau tiga soalan yang kamu tanya ni dia tak boleh jawab maka fahamlah bahawasanya dia ni orang yang mereka reka sahaja apa yang dia bincar dia picarakan dia bukan rasul tiga soalan eh soalan yang pertama to unse unno jawano ka hal dirfakro jo qadim zamane me apne shahar se nikil gai yang pertama pemuda-pemuda ha, Tanyakan dia Tentang pemuda-pemuda Pada zaman dahulu Yang keluar daripada bandar dia Apa kisah sebenarnya Tanyakan dia Kiyung ke ye wakia ajibahe kerana kisah pemuda-pemuda yang meninggalkan negeri mereka, bandar mereka itu adalah kisah yang sangat menakjubkan. Kalaulah mereka, kalaulah dia sebenarnya Nabi, dia pasti tahu kisah ni. Dusre unse us syakhs ka jisne dunia ki masyriq wa maghrib ur tamam zamin ka safar kia. Soalan yang kedua tanyakan tentang hal lelaki yang dia telah berjalan ke seluruh pelusuk timur dan barat atas muka bumi ini untuk apakah kisah dia? Apakah kisah yang telah berlaku? Yang ketiga, unsi ruh ke muta'alik sawal kero. Dan yang ketiga, tanyakan lelaki itu tentang ruh. Apakah dia itu ruh? Ye dono Quraishi maka mukarrama wapas ae. Or apani bradri ke logos se kaha. Lalu dua orang utusan kafir Quraisy pulanglah ke Mekah. Lalu di, mereka berbicara dengan rakan-rakan mereka, orang-orang tua mereka. Apa dia? Ham ek faisalah. Kin surati hal lekar aihe. Or ulama Yahud ka pura kisah sunadiah. Piriye luk Rasulullah SAW khidmat meyye sawalan. Lalu dua orang ini telah berkata kami telah bawa ha, satu keputusan yang boleh jadi pemutus adakah benar ataupun tidak benar yang Muhammad ini. Lalu Dua orang utusan ini menceritakanlah perihal mereka dan ulama Yahudi di sana. Piriel, log Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ki khidmat meye sawalat leker hadir hui. Lalu mereka pun datanglah kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membawa soalan-soalan itu. Ab Sallallahu Alaihi Wasallam ne sunker firmanya ki me uska jawab kal donggah. Lalu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda saya akan memberi jawapan bagi soalan kalian itu pada esok hari magar ab sallallahu alaihi wasallam insyaallah kehna bhul ke tetapi pada ketika itu nabi terlupa untuk menyebut insyaallah ye log lord gay lalu mereka kafir quraish pun pulang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunggu wahyu bagi menjawab soalan-soalan yang telah dikemukakan kepada Rasulullah. Magar tetapi wa'dike mutabiq ajlid intakwi wahyu nah aib. Tetapi malangnya wahyu tidak turun pada kesokan harinya mengikut janji yang baginda telah buat kepada kafir Quraisy. Balki 15 din usi hal perguzargai, bahkan ia berlarutan selama 15 hari. Nah, Jibrail amin aiy, nah kui wahyu nazil huwi, Quraisy Makkah ne mazag urana shurukia. Tidak ada Jibrail yang turun, tidak ada wahyu yang turun, 15 hari berterusan menyebabkan orang-orang Quraisy Mekah mula mengejek-ngejek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Or Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko usse sahat ranj wa gham poncha. Lalu Rasulullah sallallahu telah merasa begitu sedih dan begitu uh, begitu bimbang. 15 din ke baad Jibril Amin surah Kahfi le kar selepas hanya selepas 15 hari maka Jibrail alaihi datang membawa turun surah Al Kahfi jisme taakhir wahyi ka sabab bayan kar diya gaya ke aainda zamane mein kisi kaam ka waada kiya jaye to Allah kehna chahiye dan punca dilewatkan turunnya wahyu itu telah diterangkan tadi iaitu bila kita nak buat satu perkara Ia akan datang maka ucapkanlah insya-Allah us waqi'ame esa -e na hua oleh kerana dalam peristiwa ini tidak berlaku seperti itu us pertambe kerne kele wahyu me hui maka untuk memberi peringatan tentangnya dilewatkan penurunan wahyu surat ma'un laki mutalayi ayati age age ah tentang perkara ini ada ayat yang diturunkan yang akan datang iaitu ayat yang berbunyi wala taqulanna li syai'in fa'ilun zanika janganlah kamu berkata bagi sesuatu sesungguhnya aku akan buat esok kena sebut insya-Allah kalau nak sebut insya-Allah aur us surat mein naujawan ka waqia biburatla batla diya gaya dan dalam surah ini pun kisah tentang pemuda-pemuda itu diterangkan dengan sempurna yang pemuda-pemuda itu dipanggil ashabul kahfi aur mashriq wa maghrib ki safar karne wale zil qarnain ke waqia ka bimufassal bayan aa dan perihal satu orang raja yang telah berkelana yang telah mengembara yang telah menakluk timur dan barat juga diceritakan secara terperinci uruh kisahal ka jawabi dan begitu juga berkaitan dengan soalan tentang roh ada juga disebutkan dalam surah ini magar ruh kisahal kajau ijmal ijmalkisad dena muqtada hikmatta daripada tiga soalan, dua soalan dijawab secara terperinci. Satu soalan dijawab secara ringkas. Menjawab soalan itu secara ringkas <coughs> adalah tuntutan daripada hikmah. mereka bertanya kamu tentang roh, maka Beritahu kepada mereka Roh adalah daripada urusan Tuhanku Kamu tidaklah dikurniakan ilmu Melainkan sedikit sahaja Usko surah Bani Israel ke akhir Me ala hidah kerke bayan ker dia gya Or usi sab se surah Kahfiko surah Bani Israel ke bat Ka gya kada zakarahu sayuti Maka Oleh kerana itulah ha? Oleh kerana itulah Surah sebelumnya Surah Kahfi ni Surah Kahfi datang se Selepas Daripada surah Surah Bani Israel Hmm. Dia datang uh, di apa ni selepas daripada surah surah Bani Israel. Kerana apa antaranya soalan soalan ni soalan soalan ni datang daripada Bani Israel surah sebelum ni surah Bani Israel dinamakan kerana apa? Soalan soalan ni datang daripada siapa? Daripada Yahudi. Jadi bila dia datang daripada Yahudi, maknanya dia datang daripada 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 bani bani Israel. Halas. Kita tengok pula kepada uh, khulasah daripada tafsir. Bagi ayat yang kita telah bacakan tadi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajah Tamam khubiya us Allah ke liye sabit jisne apne khas bande Muhammad sallallahu alaihi wasallam par ye kitab nazil farmayi tamam khubiya alhamdulillah diterjemahkan dengan segala puji bagi Allah Segala puji itu datang daripada alif lam yang ada padanya. Sama ada kita kata alif lam itu alif lam lil jinsi. Ataupun alif lam lil istighraqi. Hujungnya, natijahnya memberi makna segala puji. Segala puji. Bagi Allah. Segala puji segala kebaikan hanya bagi Allah. Kita belajar dalam ilmu tauhid sama ada Allah memuji dirinya iaitu dipanggil qadim memuji qadim. Allah memuji dirinya kembali kepada Allah. Allah memuji makhluknya dalam Quran. Allah puji gunung, Allah puji bumi, puji hujan puji unta Allah puji makhluknya pun kembali kepada Allah kerana yang menciptanya itu Allah. Ini dipanggil pujian qadim kepada hadis kembali kepada Allah. Yang ketiga, makhluk memuji Allah. Hadis memuji qadim, jelas kembali kepada Allah. Dan yang keempat, hadis memuji hadis iaitu makhluk memuji sesama mereka juga kembali kepada Allah. Kerana apa? Kerana tidak ada makhluk yang mencipta kelebihan yang ada pada diri mereka, semuanya kembali kepada Allah. Maka memujinya sebenarnya memuji Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah Ini adalah memuji Allah secara umum Segala puji bagi Allah Kemudian, setelah itu didatangkan Alladhi anzala ala abdihil kitab Ini dipanggil apa? Memuji Allah dengan pujian yang umum kemudian memuji Allah dengan nikmat yang khusus Allah memuji dirinya dengan pujian yang umum segala puji itu bagi Allah kemudian dikhususkan salah satu daripada nikmat Allah Apa nikmat Allah yang dikhususkan maka nikmat itu adalah nikmat yang besar banyak nikmat Allah banyak nikmat Allah. Tetapi dalam banyak-banyak nikmat Allah, nikmat ini disebut dengan lebih khusus. Apa dia nikmat tersebut? Allazi anzala ala 'abdihi al-kitabah. Yang telah menurunkan kepada hambanya al-kitab. Memberi faham kepada kita, penurunan al-Quran kepada Rasulullah itu adalah nikmat yang besar. Al-Quran itu sendiri nikmat yang besar. Mengelakkan diri menghindarkan diri daripada mengambil faedah daripada Al-Quran menyebabkan kita terhindar daripada nikmat yang besar. Yang telah menurunkan kepada hamba-Nya diterjemahkan yang telah menurunkan kepada hamba-Nya yang khusus walaupun tidak dinyatakan siapakah hamba-Nya yang dimaksudkan semua kita hamba Allah allazi anzala ala abdihi yang menurunkan kepada hamba-Nya tak disebutkan nama dalam ilmu balaghah bahasa Arab sesuatu itu kalaulah dia dikenali dia dikenali sesuatu lakap sesuatu perkataan itu tidak merujuk kepada selain daripada dirinya maka tidaklah perlu disebutkan secara khusus bahkan dia menunjukkan makrifahnya ataupun dikenalinya ataupun masyhurnya orang itu. Maka bila Allah Taala sebut hamba-nya tak perlu disebutkan Muhammad. Tidak perlu, tidak perlu disebutkan Muhammad kerana hamba Allah yang diturunkan kitab kepadanya tidak lain tidak bukan melainkan Muhammad tidak ada yang kedua Begitulah juga dalam ayat ini yang telah menurunkan alkitab tak disebutkan iaitu Quran Begitu juga kaidahnya dalam balaghah bila sesuatu itu ma'ruf ma dengan sesuatu lakab, maka tidak menyebutnya itu menunjukkan kemasyhurannya Contohnya ada seseorang yang mana bila kita sebut dia di, uh, sesuatu perkataan maka dialah yang dimaksudkan contohnya bila kita sebut syaikhul islam dalam mazhab syafi'i walaupun tak disebutkan nama kita tahu siapa dia iaitu zakaria al ansari ah ha, begitulah juga maka ayat ini bukanlah ayat yang apa mubaham. Ayat ini bukan ayat yang am Tetapi maksudnya adalah Adalah jelas Maka tidak boleh untuk seorang itu takwil Mengatakan Alkitab ini Al-Ilam itu memberi makna umum Hambanya ini kita pun termasuk Tidak Yang dimaksudkan dengan Anzala ala abdihil kitab Kitab yang dimaksudkan adalah Al-Quran dan hamba yang dimaksudkan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anzala ala abdihi al-kitabah yang telah menurunkan kepada hambanya kitab. Wa lam yaj'al lahu iwaja. Or us kitab meh kisi qism ke zarra bi na lafzi ke fasahat wa balaghat ke khilaf hu ke. hukum hikmat ke khilaf hu balki us mausuf banaya ini ayat walam yaj'al lahu dengan qayyiman kedua-duanya ini adalah merupakan hal bagi quran hal bagi alkitab walam yaj'al lahu iwaja walam yaj'al lahu iwaja qayyiman dua kedua-dua perkataan ini merupakan sifat kepada alquran sifat alquran yang pertama kitab tersebut di dalamnya tidak ada apa-apa pun. Tidak ada apa-apa pun, walaupun sedikit Daripada sama ada daripada segi lafaz Kefasihannya, kesusteraannya, nahunya, balarahnya Ataupun daripada segi makna Yang mana maknanya itu bertentangan dengan benda yang sebenar, Realiti Segala hukum hakamnya bertentangan dengan hikmah yang Al-Quran gunakan dengan perkataan bengkok. Allah Ta'ala tidak meletakkan sebarang. Di dalam Al-Quran ini tidak ada sesuatu pun. Pun. Tidak ada sebarang perkara yang bengkok. Bengkok tu maksudnya yang tak betul. Sama ada daripada segi susunan lafaznya. Sama ada daripada segi keutuhan balarahnya, Kesusteraannya, nahunya. Keindahan bahasanya, kesesuaian perkataannya. Tidak ada sesuatu yang mana oh sepatutnya begini tetapi dalam Quran begini, tidak ada. Itu daripada segi lafaz. Juga daripada segi makna Daripada segi makna Tidak ada apa-apa pun Isi Al-Quran yang bertentangan dengan Perkara sebenar Sebab itu orang yang baca Al-Quran Dan cuba mengkaitkan dengan Penemuan sains Dia perlu meletakkan kaedah seperti ini kalau dilihat seolah-olahnya al-Quran itu ayatnya bertentangan dengan penemuan sains. Dia salah satu je. Tak mungkin yang selain daripada itu. Sama ada. Penemuan sains itu yang tak betul. Penemuan sains itu yang tak betul. Ha sebab kadang-kadang orang yang hati dia beriman dengan saintis dia rasa gerun dengan perkataan saintis Dia rasa macam bodoh Kalau dia menyalahkan saintis Eh ni orang pandai ni Ni orang cerdik ni Walaupun tak beragama Islam Sama ada penemuan tu yang tak betul Ataupun kita yang faham tak betul Ataupun apa? Ataupun ayat Al Quran itu kita tidak memahaminya dengan betul. Tetapi jangan pula kita takaluf dia panggil. Takaluf ni apa? Cuba, ah, ha? cuba buat-buat, cuba memberat-beratkan diri nak rilitkan ayat Al Quran dengan penemuan sains, walaupun daripada segi bahasa Arabnya tidak menyokong. Ah ha, itu tidak. Kenapa sampai memberat-berat kan? Ha? Kenapa tak tolak sahaja penemuan sains tersebut? Kenapa rasa kewibawaan penemuan sains tu lagi besar daripada dalam hati daripada ke, kewibawaan al-Quran? Ha? Sains ni apa? Sains ni maksudnya adalah hakikat, hakikat sesuatu. Bila hakikat sesuatu, siapa yang menciptanya? Allah. Bukan ahli sains cipta. tu dia panggil penemuan sains. Allah yang cipta. Maka tak mungkinlah pencipta Allah Ta'ala bercakap tentang ciptaannya bertentangan dengan yang sebenarnya. Itu jahil. Maha suci Allah daripada sifat jahil. Maka segala isi dalam Al-Quran ini, banyak perkara. Segala aspek dalam Al-Quran maka tidak ada sesuatu pun yang bertentangan dengan perkara yang sebenarnya itu yang pertama yang kedua apa sahaja hukum yang al-Quran sebutkan maka walaupun manusia menggunakan akal dia yang cetek melihatnya seperti bertentangan dengan maslahat seperti bertentangan dengan hikmah Namun sebagai orang yang Islam meyakini bahawasanya dalam Al-Quran tidak ada sesuatu yang iwaja bengkok. Tidak ada. Tidak bengkok pada lafaznya. Tidak bengkok <coughs> pada maknanya. Di, diperkuatkan lagi dengan perkataan qayyimah. Dengan perkataan apa? Qayyimah. Dua. Ha? Sifat Al-Quran. Walam yaja'allahu iwaja qayyima. Qayyima bilkul istiqamat kesat mausuf benaya. Begitu sekali Al-Quran dicipta oleh Allah, Al-Quran itu dia datang dalam keadaan apa? Dalam keadaan mausuf banaya mausuf banaya. Mausuf banaya maksudnya segala makna-maknanya itu adalah yang lurus. Tidak bengkok, lagi lurus. Itu dia panggil taqid Panggil takkid. Bagaimana mungkin dia itu bengkok? Dia adalah kalamullah. Bagaimana Al-Quran itu isinya tak benar? Bukankah itu adalah kalam daripada yang mengetahui segala-galanya? yang mengetahui segala-galanya. Kalam daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian kita tengok sedikit tafsiran yang dipaparkan oleh mufti syafiq. Bagi perkataan, وَلَمْ يَجَعَلْ لَهُ عِوَجَ قَيِّمًا Lafzi iwaj ke makna kisi kisem ki kabi Or ek taraf jukau ke Iwaj ni Maknanya adalah apa juga bentuk. Ha, apa juga bentuk bengkok. Ha, yang mana bengkok? Dia lurus. Sepatutnya lurus tapi dia telah membengkok. Walaupun beberapa darjah kita panggil bengkok. Maka al-Quran tidak ada bengkok daripada lurus yang di, dikendaki. Quran Karim apa ni lafazih? Quran Karim ni lafaznya maknanya sempurna maknanya lafaznya suci daripada iwaj sebab itu ada orang yang ingin mengatakan mendedahkan bahawasanya dalam al-Quran ini ada perkara-perkara yang bertentangan dengan ilmu nah bertentangan dengan ilmu na. Maka jawapannya mudah aja. Quran ni sumber ilmu nahu. Quran ni sumber ilmu nahu. Dia Quran ni yang sumber. Ilmu nahu tu dia datang, ilmu yang disusut. Dia datang kemudian. Jadi kalaulah ada benda dalam Quran yang kamu tengok macam tak sama dengan kitab Nahu kamu. Maka paling kurang fahami yang dalam Quran itu adalah satu lurah. Ha? Dalam Quran itu adalah satu lurah. Satu cara. Satu gaya. Kalaulah Quran ini bertentangan dengan ilmu Nahu. Maka orang yang pertama akan mengambil peluang untuk kritik Quran ni orang jahiliah. Orang musyrikin Mekah. Mereka menanti-nanti apa perkara yang kita boleh kritik Al-Quran. Mereka ahli bahasa dengan salikah. Dengan fitrah. Tetapi apabila mereka pun menikmati Al-Quran. Memperakui keindahan gaya bahasanya. Maka. Ha, maka sebenarnya. Orang itu sendiri tidak memahami apakah itu yang dimaksudkan ilmu nahu dan sumbernya di dalam bahasa Arab. Kita kembali. Al-Quran ini suci. Suci daripada segi lafaznya, maknanya daripada kebengkokan. Daripada segi kefasihannya, daripada segi balarahnya. Tak ada mana-mana tempat pun, walaupun sebesar zarah yang tak lurus. Tak ada. Kemudian setelah Allah Ta'ala menyatakan walam yaja'allahu iwaja qayyiman. Ditakkitkan lagi. Pir takkit ke liya mazmun ko musbat tur per lafaz qayyiban se wazih ker dia. Allah Ta'ala telah sebut kami dia tidak meletakkan sebarang bengkok dalamnya. Makna tidak ada bengkok itu diperjelaskan dengan perkataan qayyimah. Dengan perkataan apa? Qayyimah. Qayyimah ni maksudnya apa? Qay qayyimah ke makna he mustaqimah. Makna qayyimah adalah mustaqimah. Mustaqim. Lurus aur mustaqim wa hiya jisma adna kujj aur mailan kisi apa maksud mustaqim ni kalau satu benda lurus ni kita ukur pakai pengukur air tu dia memang langsung tak ada apa tidak ada yang uh, miring tidak ada yang lari daripada daripada ukuran Ha? sikit pun tak ada itu masuk lurus kalau kita ukur pakai pengukur tersebut maka tidak ada walaupun setengah inci pun yang lari or ke ek dusre boleh juga kita tafsirkan qayyim dalam dalam surah ini dengan makna yang lain apa maksud qayyim satu lagi makna yang lain bagi qayyim dalam bahasa Arab nigran. Nigra or muhafiz. Apa maksud nigra? Nigra ni maksudnya penjaga qayyim. Ha? Ar-rijalu Al qawwamuna 'ala nisa Jadi qayyim juga ada memberi makna penjaga. Ha. Jadi kalaulah kita tafsirkan qayyim dengan makna penjaga, ha, maka perkataan qayyim ini adalah faedah baru. Faedah baru. Ataupun kita panggil dia bukan takkit tapi dia adalah taksis. Dia adalah faedah baru. Maksudnya diterangkan dua sifat Al-Quran yang diturunkan kepada hambanya. Pertama, sifat Al-Quran itu tidaklah Allah menjadikan padanya sebarang kembekokan. Dan yang kedua, dia adalah penjaga. Apa maksudnya? Us makna ke se us lafaz ka mafhum ye hoga ke Quran Karim jaisa apni zat mein kamil mukammal har qism ki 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 ji aur ifrat wa tafreed se pak hai usi tarah ye dusron ko bhi istiqamat par rakhne wale ha jadi makna ni kalau kita tafsirkan dia akan memberi makna yang baru iaitu apa Quran itu seperti mana di uh, di samping dia pada zatnya sempurna dan sangat sempurna daripada semua perkara, semua aspek. Dan Quran ini suci, bersih daripada daripada ekstrem berlebihan. Ha, segi maknanya. Tidak ada yang berlebihan sesuatu itu datang di atas neraca yang adil kalau kita memahami yang salah itu masalah pada ha wa'afatuhu min fahmis saqimi kalau kita tengok macam makna yang bertentangan itu masalah dalam otak kita kan bukan pada al-Quran orang Islam ni dia baca al-Quran dia baca dalam keadaan hati bersih Bukan baca macam orang yang talis. Masuk baca Quran tu dah sangka buruk dah. Ha? Dah sangka buruk. Ha? Jadi kalau orang, dia dengar satu pekat, uh, perkataan satu orang yang dia memang tak suka dengan orang tu. Dia dah jadikan sangka buruk sebagai dasar pemahaman dia. Maka pemahaman yang bengkok lah. Yang dia akan cerap. Sebenarnya, Yudhillu bihi kathiran. Wayahdi bihi kathiran. Allah sebut dengan sebab Quran orang dapat petunjuk. Dengan sebab Quran orang itu dapat sesat. Sebab itu masuk baca Quran dalam keadaan hati itu bersih. Kita kembali. Makna yang kedua qayyim ni maksud apa? Nigrani, muhafiz. Maksudnya apa? Quran ini dia menjaga. Ha, dia menjaga. Dia mengambil tanggungjawab. Dia memelihara. Apa maksudnya kalau dalam ayat walam yajaallahu iwajah menerangkan tentang zat al-Quran itu sendiri sebagai sesuatu yang maha sempurna bukan sahaja dia sempurna pada zatnya yang di yang tertera dalam ayat walam yajaallahu iwajah qayyiman bahkan dia juga dia lurus pada zatnya dia juga meluruskan orang lain ha, Itu maksud tayyimah Dia juga menjaga orang lain Meletakkan orang lain di atas jalan petunjuk Itu makna yang kedua Dusro kobi istiqamat perrekne wala Begitu juga Quran ini meletakkan seorang itu berada dalam istiqamat Urbandoki tamam masalih hifazat kerne wala dan Al-Quran ini menjaga segala maslahat-maslahat yang diperlukan oleh hamba-hamba Allah. Ab khulasa undono lafzu kaye ho jayega ke Quran Karim khud bi kamil wa mukammal he aur makhluk khuda ka bi kamil wa mukammal bana le wala. Khulasah daripada tafsiran bagi makna yang kedua qayyiman tadi iaitu Quran itu sendiri pada zatnya adalah kamil mukammal dalam masa yang sama al-Quran itu juga menjadikan selain daripadanya khususnya manusia kamil dan mukammal kita mengambil daripada ayat al-Quran wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin saya teringat tafsiran Al-Syikh Mutawalli Sha'arawi Beliau mengatakan kami telah menurunkan <coughs> Al-Quran Dalam Al-Quran khulasahnya ada dua Ada dua Pertama dia adalah syifa Yang kedua Al-Quran adalah rahmat Kemudian Syekh terangkan dalam masyarakat manusia ataupun di dalam alam ini ada keadaan-keadaan yang rosak. Ada keadaan-keadaan yang baik. Al-Quran berperanan pada kerosakan yang berlaku dalam masyarakat berperanan sebagai syifa ubat. Ubat. Betul tak? Ubat ni apa? Ubat ni berperanan untuk memberi kesembuhan menghilangkan menghilangkan maka panduan al-Quran isinya maknanya mengamalkannya bacaannya mempunyai kesembuhan bagi kerosakan yang berlaku sama ada dalam individu dalam sebuah masyarakat bahkan seluruh alam dia boleh sembuhkan penyakit tu bila kita kata sembuhkan penyakit bukan semestinya penyakit rohani bila kita sebut Al-Quran ni penyakitnya rohani, mengubat akhlak yang buruk. Tidak, Al-Quran juga ada syifa bagi bagi apa? Bagi penyakit fizikal, jelas. Dan yang kedua, rahmah. Rahmah ni pula faedah Al-Quran untuk keadaan masyarakat yang soleh. Masyarakat yang soleh masyarakat yang soleh orang-orang yang baik Al-Quran menjadi rahmat untuknya Rahmat untuknya menambahkan lagi iman dia Nampak? Menambahkan lagi iman dia Memberi kekuatan kepada dia Memberi keyakinan kepada dia Mendantangkan bantuan demi bantuan kepadanya Itu dipanggil rahmat Untuk yang salih Maka Al-Quran menangani sisi talih Sisi negatif dan dalam masa yang sama dia merembeskan rahmat, rahmat, rahmat untuk keadaan yang baik. <coughs> untuk keadaan yang baik. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil alkitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyimah liyunzira ba'san shadida مِنْ لَدُنْهُ وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا Cuba kita tengok di sini Setelah diterangkan Tentang sifat Al-Quran Dan Al-Quran itu diturunkan kepada hambanya Iaitu Rasulullah Lalu Allah Taala menjelaskan apa maksud Al-Quran diturunkan. Apa maksud Al-Quran disampaikan ke tangan Rasulullah untuk apa? Untuk apa itu sangat penting menjawab persoalan tanggungjawab seorang nabi. Dalam masa yang sama menjawab soalan tanggungjawab orang yang merupakan waris nabi. Ha? Orang yang diberi al-Quran. Diturunkan nak kepada nabi secara mubasyarah. Maksudnya secara langsung. Tapi kita ni ulama. Al-Quran seolah diturunkan juga kepada kita, diberikan kepada kita. Apa tanggungjawab yang diberikan kepada Rasulullah dengan al-Quran ini? Maka tanggungjawab yang sama kepada kita. Li, li kita belajar dalam bahasa Arab. Li ini huruf ta'lil. Ta Cuma apabila nisbah kepada nisbah kepada Allah ini dalam ilmu tauhid af'alullah ghairu mu'allalah maka ulama tafsirkan lam itu dipanggil lisairurah Maksudnya, apakah natijah? Apa natijah daripada turunnya Al Quran kepada hambanya? Apakah kesinambungan daripada turunnya Al Quran? Adakah hanya untuk baca? Adakah hanya untuk melagu-lagukannya? Nak lagukan Al Quran silakan, tetapi jangan sampai kita lupa maksud sebenar penurunan Al Quran. Maka disebutkan di sini liyunzira ba'san shadidah taki taki wa kitab kafirun ko umuman ik sahat azab se min janib Allah unko akhirat me darai tanggung jawab yang pertama terhadap hamba-Nya yang diturunkan Al-Quran padanya apa dia yaitu supaya kitab ini kepada semua orang kafir ataupun pendosa-pendosa liunzira -pendosa supaya hamba iaitu nabi Muhammad memperingatkan mereka azab yang pedih daripada Allah liunzira ba'san shadidan min ladun daripada Allah jadi yang pertama dalam Al-Quran ini adalah pertama untuk ingatkan orang kafir, orang yang langgar perintah Allah. Beri terhib kepada mereka. Wa'id kepada mereka. Hati-hati kalian dengan azab yang Allah sediakan untuk kalian di hari akhirat nanti. Kalau tak beriman, kalau langgar perintah, kalau engkau. Liun takutkan. Ba'san syadidam min ladun Dan memberi berita gembira mu'minin Dan memberi berita gembira kepada siapa? Orang yang beriman Orang yang beriman Orang yang beriman yang macam mana? Alladzina ya'maluna salihat Beri berita gembira kepada orang yang beriman bahawasanya nanti di hari akhirat mereka akan dapat balasan yang baik. Balasan yang baik. Makithina fihi abadah. Mereka akan tinggal dalam ajaran hasanah itu selama-lamanya. Kita tutup dengan ayat ini. Maka ayat ini boleh kita simpulkan daripada al-Quran ini di dalam al-Quran sebenarnya ada galakan yang kedua ada amaran ada targhib dan juga ada tarhib ada memberi berita gembira ada memberi amaran memberi berita gembira memberi amaran adalah sebenarnya wasilah kepada satu maksud iaitu menjadikan manusia ini hamba Allah. Maksud sebenarnya manusia diciptakan jadi hamba Allah. Maka untuk bawa manusia menjadi hamba Allah, Allah hantar nabi. Bersama dengan nabi itu ada kitab pula, ada Al-Quran dan di dalam al-Quran ada cerita syurga. Ada cerita neraka. Maka di sini kita dapat fahami bahawasanya seorang pendakwah perlu mengimbangi dalam percakapannya antara memberi berita gembira dan juga memberi memberi berita amaran. Memberi berita gembira dengan memberi berita amaran memberi targhib galakkan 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 kepada orang-orang yang beriman Maulana Ilyas rahmatullahi alaih berpandangan pada zaman ini pada zaman beliau manusia maksudnya orang Islam tidak ada istidad tidak ada kemampuan untuk menerima berita amaran berita neraka. Maksudnya kita nak dakwah mereka tapi kita lambatkan kepada mereka berita-berita yang menakutkan. Mereka tak ada istiqdad. Apa maksud mereka tak ada ke kesediaan? Kita memberi berita amaran kepada mereka bukan menyebabkan mereka lagi takut daripada kepada neraka mereka dekat dengan agama mereka jadi jauh lagi daripada agama. Ha. Maka sebab itu beliau melihat hikmah dalam dakwah pada zaman ini kita lambakkan kepada umat berita-berita hadis-hadis ayat al-Quran tentang kelebihan amal. Orang sering bertanya mengapa jemaah tabligh selalu baca kelebihan amal kelebihan amal. Kerana punca orang tidak melakukan. Ha? Maulana Ilyas melihat punca orang tidak melakukan amal ni. Orang tak datang pada agama ni. Tidak tertarik kepada agama ini. So, yang pertama, dia tidak ada dipanggil ihtimam. Dia tak ada rasa agama tu penting. Ha? Dia tidak ada rasa agama tu penting. Yang pertama. Yang kedua, dia tidak ada rasa gairah. Itu sebenarnya penyakit. Bukan semestinya masalahnya jahil. Bukan dia tak reti mayang tu berapa rakaat, bukan. Masalah lesu, lesu. Maka ubat bagi kelesuan itu adalah kita dudukkan mereka dalam majlis yang ada kerohanian, majlis hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana dengan majlis tersebut, yang majlis itu kalau duduk dengan mujahadah akan ubah hati mereka. Nur-nur hadis Nabi boleh lembutkan hati mereka Motivasi daripada Nabi itu Akan menguatkan hati mereka Sebab itu dilambakkan kepada umat kelebihan amal Kelebihan amal Kelebihan amal Ini adalah merupakan salah satu daripada cara nubuwah Kena faham ha? Membaca fadail amal itu Maksudnya membaca hadis Nabi Membaca hadis Nabi dia termasuk dalam ayat wa yubashshiral mu'minin. Jadi tabsyir daripada Rasulullah yang kita baca tu. Ha? Ada orang berpandangan kita nak motivasi orang dengan ayat daripada pendakwah itu sendiri. Betul, ayat daripada pendakwah tapi macam mana kalau ayat itu daripada Rasulullah yang merupakan hadis Nabi SAW yang pastinya ada cahaya, yang pastinya benar, yang pastinya bebas daripada riak, bebas daripada ujub, bebas daripada sumah dan terbukti hikmah yang dibentangkan oleh Maulana Ilyas supaya dibaca dalam majlis-majlis fadail amal untuk membangkitkan umat daripada kelesuan. Lesu. Bukan jahil dah masalahnya. Masalah lesu. Ha? Masalah lesu. Lesu hati ni kosong daripada cahaya hadis Nabi SAW. Hati ini jahil tentang apa yang dia akan dapat daripada amal Maka sebenarnya hikmah itu adalah merupakan salah satu daripada jalan nubuah Dalam menyampaikan agama ha? Liun zira ba'san ha? Ada keadaan-keadaan pendakwah ini Dia perlu tahu Bahawasanya ada keadaan-keadaan hikmahnya Adalah tidak menceritakan tentang neraka bukan dia membiasakan dirinya dengan apa dengan uh, mengejek mad'u troll lah dia nak troll mengejek mad'u dengan merendahkan mad'u kita rasa kita ejek orang tu kita boleh sedarkan dia itu kita rasa adakah itu cara kenabian itu soalan dia ha kita dalam melakukan usaha dakwah ikut cara kenabian Soalannya adakah itu cara kenabian? Itu mungkin cara kamu lah tapi bukan cara kenabian. So bila bukan cara kenabian, dia tidak akan mendatangkan kesan yang diperolehi daripada cara kenabian. Dan begitulah juga uh, dengan cara dipanggil sentap. Uh, dengan cakap perkataan yang kasar. Perkataan yang orang panggil pancung. Kita ingat, oh dia akan uh, memberi kesan. Tidak. Dia mungkin orang tu berubah tetapi dia tidak terislah ha. Dia akan berlaku seperti itu ha. Dia tidak akan menghasilkan orang yang hatinya lembut Bahkan dia akan menghasilkan madu-madu yang hatinya keras Keras Kerana apa? Orang yang selalu diajek ni hati dia keras Walaupun nampak dia berubah kan Tapi dalaman dia tu keras ha. Dalaman dia tu keras ha. Dalaman dia itu membentuk pekerti jadi bagaimana kita mendakwah orang Maka madu'u kita pun akan berperketi seperti kita Seperti mana lidah kita ini Lidah yang sentap, menyentap Maka kita akan menghasilkan madu'u yang lidahnya menyentap juga Adakah itu jalan nubuah soalan dia Okey Dan memberi berita gembira Kepada orang-orang yang beriman Yang melakukan amalan salih Bahawasanya bagi mereka Pahala yang baik makithi fi abadah banyak mufassirin mentafsirkan ajran hasana ini maksudnya syurga. Antara uh, antara karinah uh, yang menunjukkan bahawasanya uh, bahawasanya <coughs> uh, Ajaran ajran hasana itu maksudnya syurga. Sebab itu sengah terjemahan terus sahaja dia terjemahkan bahawasanya untuk mereka syurga yang baik. Karinahnya adalah ayat makifi nafihi abadah hal keadaan mereka diam di dalamnya selama-lamanya. Jadi ganjaran yang manusia duduk dalam ganjaran tu selama-lamanya ini sifat syurga. Dia ada beberapa karina. Pertama perkataan muksun, Makisin. muksun. Makisin ni digunakan untuk tempat kita tinggal di dalam satu tempat. Yang kedua fihi di dalamnya. Ha, yang ketiga, abadah. Yang kita akan duduk dalamnya selama-lamanya adalah syurga. Maka berdasarkan karinah daripada ayat yang ketiga ini, maka ditafsirkan ajaran hasanah itu maksudnya adalah syurga. Dan dia masih tidak lagi daripada lorah kerana syurga adalah salah satu dari, adalah merupakan imbalan bagi hamba yang baik dan beriman. <Sess> Wallahu a'lamu bisawab wa ilaihi al-marji'u wal ma'ab. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد لا انت استغفرك السلام عليكم